Imagine if I told you that since the very first day you were born, you were tricked into believing that someone was watching you around the clock, 24 hours a day, 7 days a week, all year long. Imagine if I told you that since the very first day, the books you enjoy, the TV you watch, and the people you trust the most, even your own parents, are covering up for a big lie in order to control you and many others like you. Coming to you now from the largest studio ever constructed, it's The Truman Show! What if you were watched every moment of your life? What if everyone you knew was pretending? Hi, honey. What if your world was make-believe? Until now. It's something big. The last thing that I would ever do is lie to you. Fade up music. That's our hero shot. Is that the best you can do? Cut transmission. I like your pen. I was wondering that myself. Jim Carrey. The Truman Show. Watch what happens. Apakah yang dimaksudkan dengan konspirasi atau teori konspirasi? Pada dasarnya, konspirasi bermaksud persekongkolan manusia yang berjumlah 2 orang atau lebih yang telah bermuafakat atau bersetuju untuk melakukan sesuatu dan perbuatan ini dirahsiakan dari pengetahuan orang lain. Perkara yang akan dilakukan biasanya bersifat jahat. Oleh itu, perbincangan tersebut selalunya bersifat rahsia. Pada masa bila pula ia akan menjadi suatu teori? Ia akan menjadi teori apabila sesuatu perkara buruk telah terjadi dan terdapat satu kelompok masyarakat yang mempunyai prasangka bahawa ada pihak-pihak bertanggungjawab yang telah menyebabkan peristiwa tersebut berlaku. Daripada prasangka ini, timbullah cerita atau desas-desus yang menyebut nama Sipolan dan Sipolan atau sesuatu kumpulan sebagai dalang meskipun tiada bukti kukuh yang boleh mengesahkan perkara berkenaan. Oleh kerana tiada saksi dan bukti, maka kekallah prasangka itu sebagai teori semata-mata. Dari sinilah munculnya terma teori konspirasi. Perkataan konspirasi biasanya merujuk kepada sesuatu peristiwa besar yang telah berlaku yang berkaitan dengan politik, sejarah maupun sosial. Walaupun begitu, konspirasi juga boleh merujuk kepada sesuatu peristiwa yang belum berlaku tapi mungkin berlaku atau akan berlaku pada masa hadapan. Secara amnya, terdapat 2 kumpulan penganut teori konspirasi. Yang pertama ialah golongan yang mudah percaya kepada apapun teori yang mereka baca, lihat atau dengar. Mereka juga tidak begitu berminat untuk menyelidiki kebenarannya. Golongan kedua pula adalah golongan yang tidak menerima bulat-bulat segala teori yang mereka perolehi. Mereka akan memeriksa fakta cerita sama ada benar atau tidak, lalu membuat penilaian berdasarkan hasil penemuan ke atas kajian yang mereka lakukan. Ada di antara mereka yang menjadi taksub dengan teori konspirasi lalu membuka persatuan atau kelab-kelab untuk berdiskusi sesama mereka dengan lebih serius lagi. Pelbagai teori konspirasi telah wujud sejak puluhan tahun yang lalu. Di sini, kami sertakan 7 teori konspirasi yang terkenal di seluruh dunia yang mana mungkin anda juga pernah membaca atau mendengar mengenainya. Nombor 1. 9/11 adalah kerja orang dalam. Pada hari Selasa, 11 September 2001, 4 pesawat yang terbang di bahagian timur Amerika Syarikat telah dirampas secara serentak oleh sebuah pasukan perampas yang didalangi kumpulan pelampau Islam dipanggil Al-Qaeda.
Dua pesawat telah melanggar menara berkembar pusat dagangan dunia di New York sehingga runtuh. Menurut para pengkaji teori konspirasi, tidak wujud pun sebenarnya pesawat yang melanggar. Bangunan berkembar tersebut runtuh diakibatkan oleh beberapa butir bom yang telah dipasang dengan lebih awal di dalam bangunan itu sendiri. Kononnya, ia adalah sebahagian dari perancangan kerajaan Amerika untuk menjadikan peristiwa itu sebagai alasan agar dapat menyerang negara-negara Islam tertentu di bawah slogan anti-terrorism. Nombor 2. Area 51. Area 51 atau nama rasminya Homey Airport adalah sebuah kawasan terpencil di selatan Nevada di Amerika Syarikat. Ia adalah pangkalan Angkatan Udara Amerika Syarikat yang terletak berhampiran sebuah tasik bernama Groom Lake. Walaupun saiz pangkalan adalah kecil, tapi kawasan larangan adalah sangat besar, iaitu sekitar 36,000 hektar. Mengikut teori, lokasi ini adalah tapak ujian bagi pesawat-pesawat rahsia Amerika. Ini adalah kerana penduduk sekitar sering melihat kelibat piring-piring hitam yang sering terbang berlegar di langit mereka. Nombor 3. Bumi itu rata. Isu yang paling hangat dan tidak putus-putus diperdebatkan tentang bumi ialah adakah bumi sebenarnya berbentuk bulat atau rata. Penyokong teori bumi itu bulat dan penyokong teori bumi itu rata mempunyai hujah mereka masing-masing. Para penyokong kepada kedua-dua teori ini datang dari seluruh dunia dan pada tahun 2017, satu persidangan antarabangsa Bumi Rata atau Flat Earth International Conference telah diadakan dan salah seorang yang memberikan ucapan ialah Mark Sargent. Nombor 4. Illuminati dan Freemason. Antara konspirasi yang paling popular ialah wujudnya organisasi-organisasi rahsia yang lebih dikenali sebagai The Hidden Hand atau The Power That Be. The Hidden Hand atau TPTB ini pula biasanya merujuk kepada persatuan-persatuan besar dan berpengaruh seperti Illuminati dan Freemason. Illuminati dan Freemason dikatakan adalah dua kumpulan atau golongan elit yang menguasai segala perjalanan peristiwa yang berlaku di dunia ini. Nombor 5. Kematian Puteri Diana telah dirancang. Diana Spencer atau nama asalnya Diana Frances Spencer lahir pada 1 Julai 1961. Beliau adalah mantan isteri kepada Raja Charles III, anak sulung Ratu Elizabeth II. Melalui pernikahannya dengan Charles, Diana dianugerahkan gelaran Puteri Wales. Pada 31 Ogos 1997, Puteri Diana meninggal dunia apabila terlibat dalam kemalangan kereta yang dipandu laju di terowong Pont de l'Alma di Paris bersama-sama dengan Dodi Al-Fayed dan pemandu Henry Paul. Teori konspirasi mengatakan kemalangan jalan raya tersebut adalah disengajakan. Nombor 6. Pendaratan di bulan adalah palsu. Pada 16 Julai 1969, negara Amerika Syarikat telah menghantar beberapa orang angkasawan ke bulan untuk melakukan pendaratan yang pertama. 20 Julai 1969, misi mereka berjaya dan orang pertama yang menjejakkan kakinya ialah Neil Armstrong. Walau bagaimanapun, pada tahun 1976, seorang bekas pegawai Tentera Laut Amerika, Bill Casey, telah menulis sebuah buku bertajuk We Never Went to the Moon, America's $30 billion Swindle. Buku inilah yang telah menyebabkan seluruh dunia memulakan teori konspirasi terhadap pendaratan manusia di bulan. Nombor 7. The Holocaust. Pada tahun 1921, Adolf Hitler telah dipilih sebagai ketua parti Nazi di negara Jerman.
Beliau dan rejim Nazinya telah membuat pelbagai hukum dan peraturan untuk mengasingkan orang-orang Yahudi dari masyarakat Jerman secara amnya. Bangsa Yahudi dilarang dari masuk ke sekolah awam, universiti, olahraga, teater dan sebagainya. Mereka diwajibkan untuk sentiasa membawa identiti pengenalan dan mesti memiliki pasport yang dicop dengan huruf J. Malah bukan itu sahaja, Hitler juga menjalankan kempen nasional untuk memboikot segala bentuk perniagaan yang dijalankan oleh orang-orang Yahudi. Sepanjang Perang Dunia Kedua dari tahun 1939 hingga 1945, Hitler dan rejimnya telah membunuh sekitar 6 juta orang Yahudi. Pembunuhan beramai-ramai inilah yang digelar sebagai The Holocaust. Walaupun zaman itu telah lama berlalu, namun sehingga ke hari ini terdapat segelintir orang awam yang masih tidak percaya bahawa The Holocaust pernah berlaku. Mereka beranggapan The Holocaust hanyalah sebuah fake news atau berita palsu. Malah mereka mendakwa media telah memutarbelitkan fakta tentang Hitler dan mengatakan bahawa Hitler tidak pernah memberi arahan untuk membunuh bangsa Yahudi.